Masa kita nak melancong yang tempat lain atau balik kampung, tak nak banyak kereta keluar sekali, tapi ahli keluar juga banyak. Nah, macam mananya? Sekarang saya kenakan sebuah MPV, TOYOTA VELLFIRE. Hello? Enjin ini menggunakan 16V dot with dual VVTi. Ini kereta ada juga provide memory driver seat. Dashboard yang lanjutan. Satu sentuhan buka pintu kiri dan kanan. Kereta ini full leather seat, duduk yang luas dan selesa. Tempat duduk tengah boleh juga diralaskan secara elektrik. Skrin kawalan pusat. Perkenalan sudah tamat, adakah teruja? Boleh follow TikTok saya melihat lebih gambar dengan video. Nama saya Kelvin, car advisor daripada MengSoon Automobile Telukintan. See you in the next video.